ini merupakan satu nikmat. Itu adalah petanda kita akan dikumpulkan dengan orang-orang yang baik dan orang yang soleh juga di hari akhirat. Kita berharap dengan kita duduknya dengan orang-orang yang baik di atas muka dunia ini, maka Allah Ta'ala berbesar melimpahkan kepada kita untuk duduk dengan orang yang sebaik-baik, yakni Nabi SAW. Jadi sahabat-sahabat dulu begitu prihatin, begitu bersungguh-sungguh untuk duduk dengan Nabi SAW. Dan di zaman Nabi tidak semua orang boleh duduk dengan Nabi, hanya manusia-manusia yang dipilih oleh Allah Ta'ala sahaja boleh mendampingi manusia yang terpilih. Maka pada begitu juga suasana dan keadaan sekalian juga, hanya orang-orang yang dipilih Allah Subhanahu Wa Ta'ala sahaja boleh duduk dengan orang yang Allah Ta'ala saja, yakni kekasih-kekasih Allah Ta'ala. Dan kita berharap nikmat kita boleh duduk dengan pokok dia itu, maka menyebabkan mengasbabkan kita boleh duduk dia di akhirat. Maka hamba tak sikit panjang kita nak dengar daripada tetamu kita Habib Muhammad bin Saleh Al-Abbas. Mudah-mudahan apa yang baik itu kita dapat ambil untuk jadi pelajaran dan untuk jadi ikatan di antara kita dengan dia. Nasihat pelajaran yang dia beri, apa yang kita amal mudah-mudahan menjadi ikatan di antara kita dengan dia. Saya bagi pihak Madrasah Ribat Al-Mustafa begitu berbesar hati, begitu berbangga, begitu seronok, begitu bersyukur dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan kehadiran Al-Habib. Jadi pihak madrasah menjemput dan mempersilakan Habib untuk memberi nasihat kepada kita. Falyatafadhal ma'dzura. امتثال الأمر سيد الحبيب أن أتكلم قليل في هذه الليلة، ولست أهل للكلام في نفس هذا المجلس، karena menurut perintah Sayyidil Habib saya untuk memberi kalimah pada saat ini, dan saya bukan fakir, bukan ahli untuk memberi taujihat di hadapan Sayyidil Habib Al-Munsif. Lakin lil-imtithal amr wa narju an-nazar minhu insyaallah. Alhamdulillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala alladhi jama'ana fi hadhihi al-lailah ma'al warathil anbiya wal mursalin ahli baitin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Segala syukur dan puji kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita pada malam ini bersama para ulama daripada zuriyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengumpulkan dua perkara: al-ulama warathatul anbiya, para ulama itu pewaris-pewaris Nabi, apatah lagi ulama min ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan kita untuk kita kasih dan menyayangi mereka ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana tanda kesempurnaan iman seseorang itu apabila ada di hatinya kasih sayang dan cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lebih daripada dirinya, lebih daripada keluarganya, lebih daripada seluruh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mencintai ahli baitin Nabi tanda cintanya kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sebaliknya wal iyad billah, benci kepada ahli baitin Nabi tanda bencinya kepada Nabi. Wal iyad billah. Para hadirin muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di hadapan kita ini Al-Habib Al-Munsif Al-Attas, daripada kata yang agung, kata Huraidah, kata yang badannya bersemadinya jasad Habib Umar bin Abdurrahman, Habib bin Umar bin Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, pengasas dan pengarang kepada Ratibul Attas, dan beliau juga guru kepada Al-Imam Al-Haddad Habib Abdullah bin Abi Al-Haddad. Maka di sisi Habib Al-Munsif
padanya sanad yang bersambung daripada ayahnya, daripada gurunya sampai kepada muallif Ratibul Attas Habib Umar bin Abdul Rahman Al-Attas dan seterusnya ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kita pada malam ini sangat bertuah dapat dihimpunkan bersama beliau, dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana jasa seumpama ini tidak dapat kita bayar walaupun dengan sejuta ringgit. Tidak محمد والقائمين على ما أقام عليه أهل الصدق من السابقين من رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، منهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Sebagaimana senantiasa kebaikan ini diperbaharui oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan dimunculkan oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, maka semoga Allah taala jadikan kita semua sebagai orang-orang pilihan tersebut, orang khusus tersebut yang dimana menjadi pembantu syariat baginda Nabi Muhammad, membangun syariat baginda Nabi Muhammad sebagaimana yang telah dituju ajar oleh Allah oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وإذا ما اختار الحق سبحانه وتعالى كان الاختيار عجيب وبديع، وكان الأمر غريب وبديع، وكان الفضل من الله سبحانه وتعالى كما قال: وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. من يتولى إنما يكون توليه عن نفسه، وإنما يكون ذلك خيبة عليه في حاله، لأن الله يقول: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطان فهو له قرين. ولكن من يصدر في الإقدام في خدمة الله وفي خدمة رسول الله وفي خدمة شريعة الله وفي القيام على أمر الله، هذا هو الذي ينصر الله، وهذا هو الذي يمضي بنصر الله منصورا من الله. قال تعالى: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Kemudian kalau Allah Ta'ala telah memilih orang-orang tersebut, maka pilihan Allah mestilah pilihan dengan cara yang ajib, dengan cara yang ajaib yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kamu tidak akan temukan orang-orang semisal mereka. Mereka yang berjuang di dalam menegakkan syariatnya Allah. Mereka adalah orang yang berjuang dalam menegakkan syariatnya baginda Nabi Muhammad. Mereka adalah orang-orang yang berjuang dalam menjalankan perintahnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka mereka lah orang-orang yang akan menjadi penolongnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang disebutkan bahwasanya kalaulah kalian semua menolong kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka Allah Ta'ala akan menjadi penolong kepada kalian. قال عيسى بن مريم: الله يبين في شأن سيدنا عيسى عندما نادى الحواريين بطلب النصرة: من أنصاري إلى الله؟ من أنصاري إلى الله؟ من يريد أن ينصرني حتى نقوم في أمر الله وفي دين الله؟ سيدنا عيسى بن مريم عليه وعلى نبينا وسائر الأنبياء والمرسلين أفضل الصلاة وأزكى التسليم، قال الحواريون: نحن أنصار الله. ما قالوا نحن أنصارك، لأن النصرة إنما تكون لله عز وجل. من قام لله بالقدرة كلامه يتم. إذا رأينا من قام في الخير وقمنا إلى جانبه إنما قمنا بالله لله، إنما نقوم لننصر الله سبحانه وتعالى، وهذه النصرة بها من الله لنا نصرة. إن تنصروا الله ينصركم، ما دام أنكم قمتم وتعاضدتم وتعاونتم، وحضوركم هذا المجلس من مظاهر النصرة، وحضوركم للمجالس من مظاهر النصرة، وحضوركم لمجالس الخير من مظاهر النصرة، وحضوركم بتوازنكم على البر والتقوى أينما كنتم، وأنتم على الحق ظاهرين، وأنتم إلى الحق داعين، فإن من مظاهر نصرة الله تبارك وتعالى: وإن تنصروا الله ينصركم. ومع هذا من الله إكرام وإفضال وإنعام ويثبت أقدامكم. Ketika tatkala Allah Subhanahu Wa Taala dalam kita menyebutkan dalam kisah Nabi Allah Musa alaihissalam, ketika mereka hendak meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka Nabi Musa bertanya kepada sahabat-sahabatnya, siapakah penolong kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Maka mereka mengatakan,
nahnu ansarullah, kami adalah penolong kepada Allah. Mereka tak mengatakan bahwasanya kami adalah penolong, karena mereka mengetahui bahwasanya sesungguhnya sehakikatnya yang menolong adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika engkau melakukan kebaikan, sejatinya engkau hakikatnya engkau menolong kepada Allah. Kalau apabila engkau mengajak orang kepada kebaikan dan ketakwaan, maka hakikatnya engkau menolong kepada Allah. Apabila engkau mengajak melarang orang daripada keburukan, hakikatnya engkau menolong kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan hadirnya kamu semua di dalam majlis yang penuh kemuliaan ini merupakan bentuk daripada engkau menjadi penolongnya Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh karena itu kita menjadi pengajak kebaikan kepada orang lain. Disebutkan bahwasanya sebagaimana yang telah disebutkan tadi, kalaulah kamu semua menolong kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan menjadi penolong kepada kamu. في أول هذه الدعوة عندما قام رسول الله في دعوته أوائل الذين أسلموا الذين دعاهم أصحاب رسول الله منهم سيدنا أبو بكر الصديق يعرض عليهم الإسلام ويدعوهم إليه ويقبلهم عليه ثم يأتي بهم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فيسلموا وهكذا. هذه مظاهر الخير والنور والهداية. كل واحد منا ومنكم مسؤول عن خيره ومسؤول عن بره ومسؤول عن صلاحه في دينه، بأن يدعو من حواليه، يدعو من بجانبه، يتربط بالآخرين حتى ينالون الخير، وحتى إذا مس